Social, the people's government, is the people's government. So we are the government of the people, for the people, by the people. Jadi untuk itu kita tidak akan buat mana-mana polisi yang menganiayai rakyat negeri Perak. Dan seluruh hal yang kita buat ini telah kita buktikan 11 bulan yang lepas. Mana-mana rakyat negeri Perak yang tidak ada tanah, yang masih menumpang tanah kerajaan, yang tidak ada tanah nak buat rumah, kami buktikan, kami luluskan 102,000 hak milik kepada kampung tersusun di seluruh negeri Perak. 102,000 lot dapat hak milik kekal. Dan untuk itu kepada kampung baru, 47,000 hak milik kepada kaum Cina dan kaum India sebahagiannya. Therefore, we shall not do exactly what existing government is doing. We shall certainly do something which is better for the people of Perak. This has been expounded in buku Jingga and also expounded by our manifesto. Tak lama lagi, saudara, we shall issue our Pakatan Rakyat manifesto for this coming election. Dalam dan manifesto itu dinyatakan dasar-dasar Pakatan Rakyat negeri Perak. Jadi untuk itu saya nak beritahu contoh negeri ini akan maju kalau sekiranya rakyat diberikan mandat untuk memilih ketua kampung mereka. We have 817 villages in the whole of Perak. Kalau kita berikan orang-orang kampung hak demokrasi memilih ketua kampung dia, maka mereka akan pilih ketua kampung yang tercerdik, terpandai, terhandal. Ini akan beri kebaikan mereka pun. We exactly did that during our tenure. In 2008, we had election throughout all the Malay villages, 817, requesting all the villages to choose their leaders. And there was election. Jadi untuk itu kami berhasrat untuk meneruskan polisi-polisi baik, termasuk juga PBT-PBT bagi rakan-rakan kita dulu di bandar. Mana kita ada cadangan untuk mengadakan pilihan raya, supaya orang pekan juga boleh pilih dia punya councillors ataupun ahli-ahli majlis mereka, supaya mereka dapat pulangan yang baik kepada apa yang mereka buat. Jadi untuk itu, we shall not do exactly what the existing government is doing, because existing government, dia hanya membuncitkan kroni-kroni mereka. Sedangkan ini bukan polisi Pakatan Rakyat. Polisi Pakatan Rakyat menjaga, memelihara 24 juta rakyat Perak ini mendapat kebaikan. Itu sebab dalam presentation tadi, kalau kita boleh selamatkan 68 juta bagaimana yang diserangkan oleh Syabah Hobart tadi, kita boleh peruntukkan 40 juta menyelesaikan masalah kemiskinan. Mana-mana rakyat Perak yang gaji dia tak kurang daripada 760, kita akan buat tabung 40 juta top up tiap-tiap bulan supaya gaji dia minimum 760. So there shall no be abject poverty in Perak because we settle that problem poverty. Tidak ada household income less than 760 per month. Kerana kami boleh top up jadi 760. Kalau keluarga itu household income dia RM500 sebulan, kita tambah 260 jadi 760. We allocate 40 million for that. Itu yang pertama. Yang kedua, kami nak pastikan there is no brain drain daripada negeri Perak keluar Perak ataupun keluar Malaysia. Currently, saudara-saudara, seluruh Malaysia ini hampir 1 juta brain drain. Maknanya rakyat negeri Perak yang cerdik pandai keluar negara berikan khidmat mereka pada sana. Jadi kami di Perak ini kita dapati bahawa at least 300,000 Perakians are now giving their service outside Perak, outside Malaysia. Jadi untuk kami ajak mereka, for us to woo them to come back to Ipoh, to Perak, we have to create some form of a pull factor. Untuk itu kami nak menjadikan industri-industri pelancongan, industri-industri pelombongan, kita aktifkan semula. Untuk itu saudara-saudara, dengan apa yang kami buat menambahkan income pada negeri ini, tujuan kami supaya rakyat negeri Perak daripada umur 5 tahun sampai masuk universiti, di Pakatan Rakyat government will bear all the cost of education. Makna rakyat negeri Perak dengan kekayaan negeri yang ada hari ini, they should be entitled for free education. Yes. And we can do that. Keduanya, mana-mana rakyat negeri Perak yang pernah berhutang dengan PTPTN, we have to settle that debt. There is no Perakian who are actually owing to PTPTN fund. Yeah. Kerajaan negeri Perak, kerana kita berkemampuan menjana dana yang tinggi, we settle the account and we make all Perakians can study up to university level free of charge. Itu kami akan buat. Now, for us to be able to do that,
our government must be based on governing best rule possible. The rule of law, good governance, integrity, dan kita nak menunjukkan sebuah kerajaan Pakatan Rakyat Sejahtera tidak ada kepentingan diri. That was the reason why we dalam mesyuarat Pakatan Rakyat, we have a meeting every Wednesday. The meeting started at 10 o'clock in the morning and it finished at 6 o'clock in the evening. There is no pressure by any exco members of Pakatan Rakyat, by any assemblyman, assemblywoman of Pakatan Rakyat dictating the government, ministry atau jabatan-jabatan kerajaan untuk meluluskan mana-mana projek. I did not allow that. I have told strictly that no members of Pakatan Rakyat, assemblyman, assemblywoman must dictate, boleh telefon pengarah-pengarah jabatan kerajaan untuk memberikan kebaikan pada syarikat-syarikat mereka. That is a no-no in Pakatan Rakyat. Tapi hal ini saudara-saudara, Barisan Nasional, kerana mereka beri kroni kepada Tanah Tanah, setiap kali mesyuarat EXCO, mereka hanya meluluskan untuk membincangkan tanah-tanah yang dipinta dan dipohon oleh kroni-kroni syarikat EXCO mereka. Jadi untuk itu kita nak bagi satu jaminan bahawa Pakatan Rakyat, ahli-ahli Dewan Undangan Negeri tidak ada kuasa nak telefon mana-mana pengarah untuk dapat kebaikan dan manfaat kepada mereka. Ini dah berikan kebebasan pada jabatan kerajaan untuk bertindak secara profesional, memberikan khidmat mereka pada rakyat, bukan pada wakil rakyat. So that is our